Segambut ya, yeah, speaker. Ya, yeah, segambut. Uh, segambut nak bahas Jabatan Perdana Menteri B60106 uh, unit penyelarasan pelaksanaan. Pertamanya, anggaran kos berdasarkan jadual kadar harga Jabatan Kerja Raya atau pihak berkuasa yang berkaitan untuk projek besar, saya faham. Tapi untuk projek-projek infra kecil yang memang terlalu mahal. Saya bagi contoh, uh, dua outdoor gym RM17,000 kalau guna anggaran kadar harga ICU. Tetapi jika kontraktor dicari oleh penduduk dari luar, RM11,000 uh, boleh dapat dua ataupun tiga outdoor gym. Jadi tidak wajar dalam era pandemik dan kekurangan dana pembaziran seperti ini terus berlaku. Saya harap uh, ICU boleh kaji semula. Yang keduanya, pembayaran semula untuk program yang dianjurkan oleh pejabat ahli parlimen sekarang uh, hanya boleh dibuat melalui NGO. Dan ini betul-betul menyukakan urusan yang straightforward ya dengan izin saya mahu juga ini diubah untuk pastikan salah guna peruntukan kepada NGO yang ditubuhkan oleh ahli politik tidak berlaku. Uh, kekurangan jurutera di wilayah persekutuan untuk memantau dan menyelia projek-projek kecil dan akibatkan kelambatan. Satu jurutera sekarang kena jaga tiga hingga empat kawasan parlimen di Kuala Lumpur. Uh, 010500 bahagian kabinet. Koordinasi untuk soalan parlimen yang melibatkan semua kementerian seharusnya dipikul oleh Jabatan Perdana Menteri dengan lebih serius. Saya bagi contoh soalan kos ubah suai pejabat semua menteri dan timbalan menteri tetapi bila dijawab oleh Jabatan Perdana Menteri hanya bagi menteri yang bertugas di JPM dan bukan menjawab untuk semua kabinet yang lain. Jadi menyukarkan kita kerana kota untuk tanya soalan tak cukup untuk kita kalau nak tanya kabinet terbesar ni. 020100 MKN SMS MKN walaupun telah telah disebut banyak kali bahawa SMS ini kebanyakannya berunsur spam iaitu kurang memberikan maklumat yang berguna kepada rakyat Malaysia namun SMS ini masih tidak dimanfaatkan dengan efektif. Saya minta penjelasan lebih melanjut siapa yang te tentukan konten SMS ini. 020400 Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Segambut mahu merekodkan penghargaan secara rasmi kepada APM atas khidmat bantuan yang telah diberikan semasa PKPD dilaksanakan di Kampung Sungai Pencala dan Kampung Segambut Dalam. Hanya satu permintaan saya supaya pihak berkuasa mengkaji semula material, bahan uniform yang pegawai beruniform kena pakai di bawah matahari terik yang saya lihat semasa PKPD agak tidak praktikal kerana kesian mereka kena pakai uniform yang tebal-tebal bawah matahari terik dan kena pakai PPE pula. Jadi saya minta kita uh, kaji semula untuk pastikan pegawai kita yang berkhidmat di lapangan ini rasa selesa. 050 okay. uh, 050100 mampu. Saya mahu mampu diberikan lebih kuasa untuk menyelaraskan semua inisiatif pemodenan tadbiran yang melibatkan perkongsian data. Saya bagi contoh sistem semak semakan pesalah jenayah seksual terhadap kanak-kanak dalam daftar kanak-kanak. Sistem ini sebenarnya memerlukan kerjasama dan perkongsian data yang sangat rapat antara KPWKM, PDRM dan mahkamah. Dan usaha seperti ini perlu diterajui oleh satu unit seperti mampu. Selagi data tidak dikongsi atau konsep open data tidak digunapakai oleh kerajaan, kita kehilangan potensi untuk menggunakan data sebagai alat penyelesaian masalah, problem solving tool dan untuk membangunkan negara. B8 Jabatan Peguam Negara untuk litigasi bagaimanakah rayuan dan keputusan tidak merayu ditentukan dalam kes profil yang tinggi dan melibatkan isu kepentingan awam seperti kes-kes uh, ibu mendapatkan hak kewarganegaraan untuk anak mereka dan update terbaru untuk kes Tengku Anan. keputusan JPN dilihat tidak mementingkan rakyat B9 Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia pengurusan Semasa Pakatan Harapan mentadbir, terdapat peruntukan untuk menambah 100 pegawai penguatkuasa untuk memastikan siasatan kes dan bebanan tugas yang lebih berpatutan dan latihan diberikan. Di manakah peruntukan ini sekarang kita tak nampak. Dan baru-baru baru ini terdapat satu movement baru iaitu Rasuah Busters yang telah mendapat endorsement daripada 400 NGO. Saya nak tahu apakah usaha yang telah dilakukan oleh SPRM dan JPM dalam engagement dengan rasuah busters supaya inisiatif civil society ini boleh dipertingkatkan dengan usaha dan pembaharuan yang setimpal daripada pihak kerajaan dan SPIM. Apakah yang telah berlaku kepada plan anti rasuah nasional 2019 hingga 2023 yang telah dirasmikan oleh Tun Dr Mahathir pada tahun 2019 dan status pelaksanaan terkini. Akhir sekali speaker 020500 pengurusan rekod dan maklumat apakah yang telah berlaku kepada pengisytiharaan aset oleh menteri dan timbalan menteri serta semua ahli parlimen. Adakah kerajaan mempunyai satu rancangan untuk membawa satu RUU yang membolehkan pengisytiharaan aset dilakukan dengan lebih konsisten, terancang, terancang dan berstruktur. Jika setakat hangat-hangat tai ayam, tiada pemantauan yang boleh dilakukan, saya juga mahu bertanya hasil siasatan SPRM yang melibatkan Menteri Wanita, seorang individu yang mempunyai kuasa eksekutif dan mempunyai keupayaan luar biasa untuk menyelesaikan hutang yang tidak dilihat setimpal dengan gaji dan aset terakhir yang diisytiharkan oleh beliau. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Sambut, Yang Berhormat Hulu Langat. Silakan. Ah, terima kasih eh Tuan